Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Video kali ni disponsor penuh oleh MSI dan juga AMD That's why anda nampak hardware MSI bersepah di hadapan saya ni MSI bukan sahaja hantar barang dalaman PC kepada saya Tapi mereka hantar juga peripheral gaming kepada saya Mereka hantar keyboard, mereka hantar mouse dan juga headset Cuma kenapa headset tak ada di hadapan saya ni sebab Korea kita tertinggal So total PC yang ada di hadapan saya ni lebih kurang dalam 6000 ringgit Malaysia macam tu kita akan guna processor sorry kita akan guna motherboard terbaru dari MSI iaitu MSI Mac B550 Tomahawk yang mana sepatutnya digabungkan dengan processor terbaru AMD tapi disebabkan processor tu belum keluar lagi saya guna Ryzen 5 3600 saya akan kongsikan dengan anda step by step langkah demi langkah macam mana kita nak pasang satu gaming PC dan pada video akan datang saya akan buat review lebih detail tentang semua hardware yang ada di hadapan saya ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe sekarang. Jom! Okey, bila kita nak pasang PC kan, the first step ialah kita kena pasang prosesor ke kita punya motherboard lah. So, macam saya bagi tahu kepada anda, untuk projek kali ni kita akan guna MSI Mac B550 Tomahawk. Dan ini ialah motherboard yang baru dari MSI. Sebenarnya dia keluarkan motherboard ni untuk prosesor Ryzen yang terbaru. Tapi, ialah kalau anda baca berita pada minggu lepas, uh, AMD dia kata yang dia tak nak keluarkan prosesor baru disebabkan Intel tak mampu bersaing dengan dia. Macam tu lah. So, untuk kali ni kita tengok dulu apa yang MSI offer dekat motherboard dia ni. Kita boleh nampak satu heatsink, uh, bukan satu lah. Ada satu dua heatsink yang besar gedabak dan dia punya surface tu sedikit berbeza dengan body heatsink tu sendiri. Lepas tu kita nampak ada dua PCI slot dekat sini tapi yang Lightning Gen 4 hanya ada dekat bahagian atas. So kalau anda pakai PCI, NVMe, SSD yang laju, anda pastikan anda pasang dekat ruangan atas ni lah, slot atas ni. Kalau anda pasang dekat bawah, speed dia akan jadi perlahan. So RAM dia ada 4 slot dekat sini. Yang menarik lagi dekat sini ialah dia punya slot uh, untuk USB type C dekat front panel casing tu dia boleh masuk dekat sini. Ada 6 SATA port. Lepas tu dia ada audio boost dekat bahagian kiri. Untuk IO connection dia dia ada 2 USB 2.0, 2 USB 3 uh, Gen 1 uh, Gen 1 uh, Gen 1 USB 3.0 lah So ada satu yang speed laju Dan ada satu type C Dan dia punya audio boost Yang saya cerita kepada anda tadi lah So bila kita nak pasang ni, kita kena tengok dekat kita punya prosesor. Dalam video kali ni, saya guna Ryzen 5 3600. Dekat dia punya prosesor ni kan, kalau anda perhatikan elok-elok ada satu tanda. So, arrow macam tu dekat bahagian bawah ni. Kalau anda perhatikan, ataupun anda boleh belek dia dekat uh, belakang. Nampak dekat pin. Jangan pegang dekat pin. Kalau pin pin ni belok ke, patah ke, so tak ada warranty lah. Dia kena consider as physical damage. So, dekat sini ada satu arrow warna gold. Dekat motherboard punya slot ni pun, ada satu tanda anak panah macam tu dan kita lagakan dia Ha, lagakan dia macam ni. Pelan-pelan ye. Eh. Jangan tekan. Nanti dia punya pin dekat prosesor tu patah. Dan bila anda dah yakin semua masuk, anda pun tutup lah. Dah selesai untuk kita punya prosesor dan juga kita punya motherboard. The next step ialah kalau kita ada M.2 SSD ataupun NVMe SSD, kita pasang yang tu dulu. So, untuk projek kali ni, saya akan guna T-Force Cada Zero Z330 Gen 3X4 SSD. Kita buka dulu. Dia punya penutup cover dekat sini. Dekat sini pun actually Heatsink untuk sejuk kan Dia punya SSD lah Salah satu kepuasan Bila kita nak pasang PC ni kan Ialah bila kita cabut stiker ni Haa <coughs> So dekat sini dia ada getah ataupun thermal pad macam tu untuk sejukkan uh, SSD dekat sini. Then SSD kita masukkan dia punya tapak macam ni. Then masukkan dekat slot kita tak perlu tekan ataupun guna kuat, daya yang kuat, force yang kuat letak macam tu then kita screw. Okay lepas selesai letak kita punya PCIe SSD uh, kita tutup balik dia punya cover lah. The next step ialah kita pasang RAM ataupun kita pasang cooler dulu. So sebab saya tak pernah pasang dia punya cooler iaitu itu MSI Mac Core Liquid 240R. Saya nak tengok dulu cara pemasangan dia dan saya akan decide sama ada saya nak go for RAM ataupun go for cooler dulu. Jadi ini dia MSI Mac Core Liquid 240. Belum buka lagi. Tengok dia punya dia punya uh, dia punya sellotape pun saya tak buka lagi right so dalam kotak dia kita ada dua fan which is yeah adalah ARGB fan dia ada beberapa belit 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lepas tu kita ada dia punya water block bersambung dengan dia punya radiator dekat sini Okay, kita tengok dia punya kualiti macam mana. Dan ni semua skru-skru yang ada. Dia punya paperwork tak ada. Dia tak bagi kepada saya dia punya paperwork. Jadi, saya kena cari sendiri macam mana kita nak pasang benda alah ni. So, design dia, design water block di design water block dia ada logo MSI dekat sini. Dan masuk dekat dalam ada tigi, segi tiga bermuda. Lepas tu dia punya tube, dia ada braided cable yang lindung dia punya tube. Actually quite okay dan besar juga. Radiator dia So ini dia punya radiator Saya nak tengok dia punya fin tu Tebal macam mana Wow Okay Dia punya fin agak tebal Dan dekat sini Saya tak pasti Apakah yang ada dekat sini uh, Mungkin ha, Ni mungkin Adalah pump dia dekat sini Tapi quite Unik sebenarnya Saya tak pernah jumpa dekat radiator Ada satu part macam ni lah okay, tak apa kita akan explore lagi Lepas ni Then ini dia punya fan Tadi saya dah kira kan Then dekat fan ni dia ada port dia So dia ada fan port PWM Lepas tu kita ada juga ARGB Punya port dekat sini lah Sorry paperwork dia ada Dia jatuh dari langit tadi Saya baru dapat kutip So kita tengok macam mana kita nak pasang AMD punya Uh, tapak macam mana so AMD CPU the first thing yang kita kena buat ialah kita kena pasang dia punya tapak dekat water block dia ni lepas tu kita pasang tapak dek, uh, motherboard so apa yang saya boleh faham sekarang ialah kita takkan tukar tapak AMD yang ada dekat motherboard ni kita akan guna yang macam ni saja apa yang kita perlu buat ialah kita pasang tapak dekat dia punya water block sahajalah saya decide untuk pasang cooler dulu lepas tu saya akan pasang RAM dekat motherboard lepas tu kita akan tengok dia punya casing macam mana kita akan decide kita nak pasang dia punya water uh, radiator ni dekat depan ataupun atas after that kita akan pasang uh, power supply lepas tu motherboard kita akan pasang dekat casing lepas tu kita akan pasang graphic card so dalam case kali ni graphic card ialah uh, hardware terakhir yang kita akan pasang lah so dekat sini kita kena cari tapak untuk AMD which is actually tak jadi masalah untuk seorang lelaki kacak untuk tengok buku manual tak ada masalah sebenarnya so dia menjimatkan masa kita Mem menjimatkan masa. So kita akan guna soket ni. Lepas tu soket ni kita akan masukkan di bahagian sini. Okey. So kita dah boleh masuk. So dah masuk dekat sini. Sekarang kita perlukan tapak dia. Dia dah bagi kepada kita satu thermal paste. Ini pun dia bagi kepada kita satu fan hub. Mungkin kita akan guna nanti. Okey. So ni semua untuk AMD kita kena pasang ni kita kena pasang dia punya tapak macam ni lah. So, tapak ni kita akan pasang dia ke bawah. Cucuk macam tu. Okay. Kita dah pasang pemegang dia. Holder dekat water block. Dan sekarang kita akan pasang dekat kita punya motherboard lah. Sebelum kita pasang kan. Sebelum kita pasang uh, kita punya CPU cooler ni. Pastikan anda cabut ni. Dia punya stiker ni. Nanti tak pasal-pasal dia punya temperature naik. Ah, uh -huh. Uh, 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 uh. Then anda pastikan anda pasang thermal paste dekat sini So nasihat saya thermal paste kita pasang dia secara melintang X macam ni Alright So thermal paste pun kita dah pasang Okay sama ada kita nak pasang ke atas Macam ni pun boleh Kita pasang ke depan Macam ni pun tak ada masalah Alright So kita akan pasang dekat sini Okay, kita punya CPU cooler dah pun selesai. Apa yang kita kena buat sekarang sebelum kita tengok apa yang dia offer dekat casing Gangneor 110R, kita kena pasang RAM dulu. Jadi RAM untuk kali ni saya akan pakai T-Force Delta RGB. RAM ni ialah 16GB kit yang mana dia ada 2 biji RAM 8GB 3200MHz. Uh, so, cara masukkan RAM senang saja. Kita just tekan saja asalkan dia punya tapak sama. Tekan yang pertama dan tekan yang kedua Okay selesai... Sudah... Kita dah pun pasang... Kita punya processor... Kita dah pasang... Kita punya RAM... Kita dah pasang... Kita punya SSD... Dan kita dah pasang... Kita punya water block... Apa yang kita kena buat sekarang... Ialah... Kita buka casing... Kita tengok apa yang dia offer... Dekat casing... Dia punya... Uh, dia punya... Kabel root tu macam mana... Dia punya tempered glass besar mana... RGB ada ke tak... Dia punya fan macam mana... So kita tengok dekat dia punya casing... Kita plan... Macam mana kita nak buat... Kabel management yang terbaik... Untuk kita punya setup kali ni... Then... Kita akan pasang power supply Barulah kita pasang motherboard Dan last kali kita akan pasang kita punya graphic card So saya kena ketepikan semua benda ni Okey, Inilah dia MSI Mac Gunner 110 Memang saya tak pernah tengok lagi casing ni. Ini ialah first time. Mereka hantar bukan dari Malaysia tapi dari Taiwan untuk saya review kepada anda. Untuk saya tunjukkan kepada anda. Basically video kali ni bukanlah saya nak review sangat. Saya akan buat deep deep review uh, pada masa akan datang. Kali ni saya just nak tunjuk kepada anda cara pasang dan mungkin overview lah apa yang dia offer kepada saya. Okey, inilah dia Gangnear 110. Actually casing ni sangat berat. Seriously, casing ni berat. Kita tengok casing ni. Alright, sebenarnya casing ni dah pun datang dengan 4 fan, 3 di bahagian hadapan, 1 di bahagian belakang. Dia datang dengan satu tempered glass di bahagian side panel kanan dan ada satu tempered glass di bahagian hadap Yes, ini ialah tempered glass, bukan acrylic. Lepas tu ada logo MSI. So, ada logo MSI dekat atas ni. Dekat tepi ada mesh untuk udara keluar masuk. Dekat atas dia bagi kepada kita satu magnet filter. Uh, lepas tu dia punya fan. Kita boleh buat dua biji fan yang bersaiz 240 dan juga 280. Kalau saya tak silap dekat sini. Uh, mesh bukan, uh, mesh 140 lah. Dua fan 140. Maaf, saya silap. So, dia punya I.O connection, dia ada USB Type-C. So, kenalah dengan motherboard kita tadi, uh, MSI Mac B550 Thermalhawk tu, kita boleh cucuk USB Type-C dekat sini. Lepas tu, ada satu power button, ada reset button, ada notification LED, ada USB port 3.0, ada audio jack dan juga ada LED button. Kita buka dulu, kita tengok bahagian dalam dia, dia punya clearance macam mana, dia buka punya bukaan macam mana. Oh, seriously, dia punya tempered glass ni memang tebal dan dia punya clearance. Okay, saya harap anda boleh nampak lah. Dalaman dia dia ada bagi kepada kita rubber grommet, ada tiga rubber grommet di bahagian tulang yang saya selalu sebut bahagian tulang, ada satu tempat untuk kita show off kita punya SATA SSD dekat sini. Dia punya clearance agak besar. Uh, rasanya untuk RTX 2080 Super Trio MSI pun tak ada masalah. Then uh, lagi bahagian atas ada di dia atas PSU cover pun ada lubang untuk grafik card dan kita punya PSU dia punya PSU cover pun boleh nampak kita punya power supply dekat dalam tu jadi kita boleh show off lah bahagian tepi pula kita kena tengok dari segi ketebalan dia sebab dekat sini kita nak letak semua kabel kita kan space dia agak besar dekat sini ada satu slot untuk SATA SSD dia ada bagi hub untuk kita punya ARGB punya pin then bahagian terdalam dia dekat atas tak ada apa dia ada dua slot untuk hard disk 3.5 Sekarang apa yang saya akan buat ialah Sebab tadi kita dah cakap kita nak plan kan Kita punya kita punya macam mana kita nak pasang motherboard dekat sini So untuk cooler tadi kita akan pasang dekat bahagian atas Sebab ada slot lagi uh, 120, 120 So muat lah Dan space antara dinding Dia punya dinding tu ke fan sebenarnya agak tebal Macam ni dia punya tebal Saya rasa tak ada masalah Walaupun kita pakai motherboard yang heatsink dia tebal So let's go Uh, first kali kita akan pasang kita punya power supply. Power supply untuk projek kita kali ni saya guna Cooler Master MasterWatt 650 Bronze. Power supply ni bukan jenis full modular. Dia semi modular but still senang untuk kita buat kabel management lah. So ini dalaman dia. Alright, alright. Berat, berat. So untuk projek kali ni kan kita akan guna satu SATA port sebab kita ada satu SSD untuk kita show off ah uh, PC. Lepas tu untuk graphic card kita akan pasang 8 pin saja satu, satu port saja sebab dekat graphic card kita ada satu port 8 pin sajalah. Then kita pasang dulu sebelum kita pasang dekat uh, sebelum kita pasang dekat casing. Okay. Alright, lepas kita dah cucuk dia punya kabel tu, kita akan masukkan power supply ni ke dalam casing dan kita akan screw. Okey, selesai sudah. Jadi apa yang kita kena buat seterusnya ialah kita kena pasang kita punya motherboard dekat sini lah. Tapi macam biasa untuk memudahkan kerja kita, kita akan masukkan dulu kabel 8 pin power supply A ke motherboard dekat bahagian atas ni. That's why lubang untuk bahagian atas ni ialah lubang yang sangat penting untuk kita buat kabel management. Normally casing sekarang dia dah datang dengan lubang tu. Jadi kita tak perlu bimbang sangat. Tapi yes lah, saya just maklumkan kepada anda sebab ni ialah basic untuk buat kabel management. Masukkan bahagian atas ni, baru kita masukkan kita punya motherboard. Then, sekarang kita akan masukkan kita punya motherboard ke dalam casing ni. Tapi macam saya bagi tahu kepada anda, kita kena cucuk dulu kabel 8 pin, barulah kita letak motherboard kita. So, nak masuk dekat sini. Baru kita letak motherboard Saya lupa bagi tahu kepada anda Yang motherboard ni Mac B550 Tomahawk ni kan Dia Uh, punya I.O. shield yang belakang tu, I.O. panel dah, uh, belakang tu dia dah perlekat dengan motherboard jadi kita tak perlu bimbang tentang apa luka tangan kalau kita letak I.O. shield ke macam mana uh, so jangan bimbang then kita akan pasang kita punya kipas ni di bahagian atas semua kabel ni kita akan masukkan dia ke dalam lubang yang disediakan ni sebab kita nak buat kabel management nanti tapi sebelum tu apa kata kita screw dulu motherboard setakat yang mampu. Kalau anda boleh tengok kan, kalau anda perhati elok-elok kan, anda boleh tengok pada jarak tu dinding ni ke screw uh, fan yang pertama yang 140 lah. So ni ialah size fan 140. Apa yang saya nak cerita kepada anda, jarak dia tu sangat luas. Dan apa yang menarik lagi, jarak antara dia punya top panel dengan dia punya motherboard tu pun agak luas. Jadi kalau kita pakai heatsink besar gedabak pun tak ada masalah. Sekarang saya dah settle screw. Apa yang saya buat sekarang ialah saya akan screw dia punya radiator ke casing bahagian atas top panel ni. Tadi kita dah pasang NVMe SSD tapi disebabkan ada cover tu kan. Jadi jadi kita tak boleh nak show off Sekarang kita nak show off Maka kita akan guna SATA SSD Walaupun speed dia slow Tapi dia sangat berfungsi Sangat efisien Untuk kita show off So kali ni saya akan guna T-Force Delta Max Dengan 250GB Dia ada uh, ARGB punya function Kita akan link dengan MSI Mystic Light So dia punya SSD macam ni Dan kita buka Lepas ni kita buka Ah, So atas PSU cover ni ada satu base SSD untuk kita show off dan kita masukkan macam tu. So kita kena pasang SSD kita macam ni lah. So masukkan kabel dia kat bawah ni supaya nampak kemas. Ini yang orang panggil kabel management. Okay, next step ialah kita akan buat kabel management sebelum kita pasang grafik card sebab dekat bahagian bawah ni kita akan sambung banyak kabel. Uh, kalau kita pasang grafik card dulu, so susahlah kita nak sambung nanti. Macam biasa Kita keluarkan dulu kabel-kabel utama Kabel untuk 24 pin Kita akan keluarkan dia dekat bahagian tengah ni So ini dia kabel 24 pin Tada! Ha, dia dah keluar Dan kita akan pasang dia terus Ke bahagian sini Kabel dekat sini ialah kabel type C untuk bahagian front panel ni kan. So kita cucuk kabel type C tu dulu. Pas ni kabel management yang lain kita akan slow-slow kita akan buat. So ni dia kabel type C. Yang mana kita akan cucuk dia di bahagian bawah macam ni. So ada satu SATA kabel yang kita akan guna. Kita akan cucuk dulu SATA kabel ni masuk. Lepas tu kita keluarkan dia. Agen belakang macam ni So ini dia USB 3.0 Untuk front panel Lepas tu kita akan pasang semua dia punya button Reset button dan sebagainya tu So inilah dia keadaan Di belakang casing kita sekarang Saya tak tahu apa yang saya boleh buat Terlampau banyak kabel untuk kita manage Sebab uh, Banyak ARGB dekat sini Banyak fan Dia ada bagi fan hub Kita akan cuba buat yang terbaik lah <laughs> Menangis bosku. So, kita dekat dia punya hub ni ada dua slot yang kosong lagi lah untuk ARGB dia. Then, ni kita akan sambung ke SATA. Then, ni satu untuk RG, RG, ARGB yang ada dekat motherboard. Di bawah ni ada satu. Dia berada di bahagian hadapan. Tempat yang uh, tak biasa ada untuk <laughs> ARGB. Mungkin sebab ni motherboard baru. So, kita masukkan di bahagian hadapan ni. Okay, selesai untuk... ARGB fan hub ni kita akan sambung ke motherboard kita tadi. Then ada satu SATA cable ni. SATA cable pun kita akan cucuk dekat sini. So SATA cable kita cucuk dia dekat sini. Ni ialah fan dan juga radiator di bahagian atas. Okay, so ini ialah SSD punya SSD punya connection Kita pun sambung dekat dia punya hub dekat sini lah Okay, kita check dulu kita punya PC ni menyala ke tak Let's say dia menyala kipas berpusing dengan elok Kita akan selesaikan sikit kabel management yang yang bersepar dekat belakang ni supaya nampak lagi lawa. Lepas tu kita masukkan graphic card. Then after this kita dah settle semua. Pada video akan datang saya akan tunjukkan kepada anda apa yang patut kita buat selepas kita pasang PC ni. So, detik-detik yang mendebarkan bermula. Pop. Okey, so kipas di belakang menyala dan berpusing, kipas di bawah, di atas dua-dua menyala dan berpusing. Dia punya water block menyala, kita punya SSD yang pelik ni, ha, SSD, SSD dekat sini, SSD ni Memang lawa bosku SSD pun menyala Dan tiga kipas di hadapan pun menyala So apa yang kita buat sekarang Ialah saya akan pasang grafik card Grafik card untuk projek kita kali ni Kita akan pakai MSI Mac Grafik card RX 5600. Kalau tak silap saya, grafik card ni belum lagi masuk Malaysia. Uh, dia 6GB DDR, uh, GDDR5 kalau saya tak silap lah. Okay, so inilah dia grafik card. Ini first time saya pegang grafik card RX 5600 XT Mac. Uh, dia punya sebutan tu Mac. Okay. Uh, uh, Grafik kat dia empat segi Betul-betul empat segi Tak tipu Betul-betul empat segi Dan nampak macam ada frame macam tu Dia punya backplate belakang Dia pakai aluminium uh, Cantik Backplate belakang dia cantik Dia macam ada Macam hirisan-hirisan macam tu Apa kita cakap uh, Diamond punya Diamond punya engrave Lepas tu Dia punya heat pipe Bukan dia pakai copper Pakai besi biasa Heat sink dia agak besar Boleh nampak heat sink dia besar Dan dia guna 8 pin Punya power lah dan kita akan pasang dekat sini. Sebelum kita pasang kan, kita kena ukur dulu dekat PCI dia ni. Ha, kita ukur dulu PCI dia. So, kita tahu yang mana kita kena cabut lah. Okay, uh, Garnier 110R. Dia punya sebutan tu dah betul lah. Satu, satu Garnier, Garnier. Tapi dia macam tak ada gaming feel. Macam tu lah. Sebutan dia jadi lucu lah. Garnier, Garnier. Tak apa ya. Abaikan. Uh, maaf MSI. So bagus ya dekat dia punya PCI slot ni ha, dia bagi kepada kita yang boleh boleh pasang boleh cabut so dia ada second value yang besar lah so kita akan pasang dekat sini simple saja kita akan pasang dekat sini Okay, saya dah teliti elok-elok kan memang dia punya space uh, slot dekat bawah ni memang tak muat lah jadi saya terpaksa pakai plan B which is saya keluarkan dia punya pisat air kabel ni dekat bahagian tengah ni bahagian tulang tu. Memang tak cantik compare dengan biasa tapi saya tak ada pilihan disebabkan semua kabel dia bersambung dekat sini termasuk dengan SATA ni. Uh, saya punya saya rasa sepatutnya MSI letak slot SATA ni dekat belakang ni so dia tak ganggu semua uh, semua apa pin-pin untuk kita punya IO connection dan juga USB lah uh, 3.0 dekat sini. Uh, so no choice kita masukkan saja dekat sini then kita akan selesaikan dia cable management dan sebagainya. Alright so Uh, kita dah selesai pasang PC kita apa step seterusnya ialah kita kena masukkan Windows kita kena install driver which is untuk kali ni saya akan tunjuk kepada anda cuma video kali ni kita berhenti setakat ni kita dah siap pasang dia dah pun menyala Uh, kabel management belum selesai lagi tapi tak apa saya pun dah penat kita jumpa pada video akan datang so ada dua video lagi lepas ni satu video apa yang patut kita buat lepas kita set up PC video yang kedua ialah dia punya performance review penuh tentang setup kita kali ni terima kasih kerana menonton bereboh jumpa lagi